Indahnya Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, khairu nisaiha Maryam bintu Imran wa khairu nisaiha Khadijah. Maksudnya, sebaik-baik wanita pada zamannya adalah Maryam puteri Imran dan sebaik-baik wanita pada zamannya adalah Khadijah. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid merupakan seorang figur yang begitu hebat dalam sejarah Islam. Kepribadian dan pengorbanan yang beliau telah lakukan untuk agama ini menyebabkan nama beliau terpahat sebagai seorang tokoh wanita teragung dalam tamadun Islam. Beliau adalah insan pertama yang telah beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang perempuan bangsawan dan kaya raya. Tetapi keseluruhan harta beliau telah dicurahkan demi membantu Islam dan Muslimin ketika itu. Sehinggalah beliau wafat dalam keadaan tidak memiliki sebarang harta dan kekayaan kerana keseluruhan hartanya telah habis dicurahkan demi Islam. Sidang pendengar rahimakumullah, lantaran kerana kuatnya sokongan Sayyidah Khadijah kepada Nabi SAW, maka beliau telah mencapai satu kedudukannya begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah riwayat daripada Sahih Bukhari telah dinyatakan bahawa malaikat Jibril telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyatakan bahawa Allah menyampaikan salam kepada Sayyidah Khadijah dan Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan satu istana yang cukup indah di dalam syurga khusus buat Sayyidah Khadijah al-Kubra. Sidang pendengar rahimakumullah, sama-samalah kita mengenali kepribadian Sayyidah Khadijah dengan lebih lanjut supaya kita dapat mengikuti perjalanan beliau di dalam mengorbankan segala-galanya demi Islam. InsyaAllah semoga Ramadan kita akan menjadi lebih gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.